doors are closing. Next station, Jurong East. Kayan Sevi, Indu Kurikirathu. Nagaramayam, Pasiris, Changi Vimana Nilayam, Noki Chellum Rayilukku, Nadai Mele, B Noki Chellavum. Jokur Noki Chellum Rayil Sevikku, Nadai Mele, F Noki Chellavum. Perkhidmatan kereta B berakhir di sini. Sila lintas ke platform B untuk perkhidmatan kereta B ke Bandar, Pasiris dan Changi Airport. Sila tuju ke platform F untuk perkhidmatan kereta api ke Jurong. Train service ends here. Cross over to platform B for train service towards the city, Pasiris and Changi Airport. Proceed to platform F for train service towards Jurong. Jurong East.